Saya rasa projek-projek ni bila dijalankan, kerajaan perlu menjalankan projek-projek ni dengan cara yang telus, di mana ada sifat kompetitif, persaingan dan keterbukaan yang ditunjukkan. Baru kita boleh percaya bahawa kerajaan memang sincere, memang ikhlas nak menjalankan prinsip-prinsip yang terletak dalam NEM, New Economic Model. Kita lihat projek MRT. Projek MRT yang telah pun dibangkitkan, yang dikatakan berjumlah 30 bilion ringgit. Okey. Sebelum Yang Amat Berhormat Perdana Menteri mengumumkan bahawa ada wujudnya projek tersebut, surat khabar telah keluar bahawa syarikat MMC dengan Gamuda akan bergabung untuk menjalankan projek tersebut. Kenapa macam tu? Apa dia ketelusan? Apa dia? Is our government driven by the private sector? Have we outsourced our government to the private sector? Or is the government actually driving the projects? Sebenarnya kalau kerajaan memang nak jalankan projek MRT, dan jangan kata saya objek projek MRT. Saya tak objek, saya tak bantah projek MRT. Saya mengalu-alukan projek MRT di Kuala Lumpur. Tapi apa yang kita bantah ialah cara projek ini akan ditawarkan kepada pihak-pihak yang tertentu. Sepatutnya kalau kita nak buat MRT, kita perlu adakan cadangan sendiri, kita perlu ada consultants untuk membuat study sama ada mana ada train stations, dia ikut saluran mana dan lain-lain. Dan selepas tu terbuka kepada pihak-pihak yang berpengalaman dalam pembinaan MRT untuk menjalankan satu beauty contest untuk mendapatkan kontraktor yang terbaik. Tetapi kita nampak sekarang MMC Gamuda mempunyai chance yang terbaik untuk mendapatkan kontrak ni sebelum projek ni diumumkan oleh pihak Perdana Menteri daripada pihak kerajaan. So, kenapa perkara ni masih berlaku walaupun kita ada satu tekad bahawa ada new economic model. Kita dah pertukar. Okay. Dan kita ni lihat satu lagi isu lesen judi bola. Saya tak nak masuk dalam perkara isu moral tentang judi bola. Yang tu saya bagikan kepada rakan-rakan saya yang lain. Apa yang saya ingin bangkitkan tentang isu judi bola adalah kenapa lesen ini diberikan secara terus kepada pihak yang tertentu. Bukan kepada, saya tak nak kata tak ada open tender, tak ada close tender, tak apa. Tapi tak beri kepada satu syarikat yang telah pun berpengalaman dalam gaming industry. Dia tak beri kepada Berjaya. Dia tak beri kepada Genting. Dia tak beri kepada Tanjung. Dia beri kepada syarikat peribadi Vincent Tan 70% dan anak dia 30%. Macam mana ni? Is this the new economic model? Is this the market friendly concept that the new economic model is talking about? Market friendly bagi kita means competitive. Boleh jadi market friendly for BN means bila dia minta saya bagi. That's market friendly. Bila private sector minta saya bagi. That's market friendly. So saya rasa ni perkara yang pelik. Kenapa berikan satu lesen yang cukup tinggi nilai dia secara percuma kepada seorang peribadi dalam syarikat dia, dan dia bukan dapat syarikat lesen tu lepas tu bekerja mengusahakan bisnes judi bola. Dia tak usahakan judi bola. Dia terus jual syarikat tersebut kepada Berjaya. Terus masuk kocek 525 juta ringgit. Kata dia nak donate kepada charity lah, tapi isu dia, kenapa wang dia bagi dia? Kenapa wang yang begitu banyak kerajaan peruntukkan secara indirect kepada Tan Sri Vincent Tan dan anak dia? Cepat ya. saya nak tanya ini daripada YB. Nampak gaya beberapa bulan ni ceritanya pasal lesen judi, pertambahan, semuanya aktiviti-aktiviti bersifat perjudian. Takkah kita rasa malu yang seolah-olah sekarang ni kita menghina konsep Islam hadari yang baru 5 tahun dulu kita angkat dan kita sanjung bersama. Terima kasih. Secara peribadi saya boleh kata saya bantah legalization of sports betting, tapi saya tak bincang perkara ini hari ini. Saya
apa tu, leave it to my comrades to carry on the issue, sama ada bertentangan dengan isu Islam Harari dan lain-lain. So PM Yang Amat Berhormat Perdana Menteri telah berkata secara tegas, we can no longer tolerate practices that support the behavior of rent seeking and patronage. Akan tetapi, rundingan terus yang tidak berasas seperti contoh-contoh yang telah pun disenaraikan menunjukkan bahawa isu-isu rent seeking dan patronage tetap ditolerate oleh Kerajaan Barisan Nasional, malah ianya digalakkan oleh kerajaan. So, mana dia perubahan, mana dia transformasi yang dikata-katakan oleh pihak kerajaan? Yang Berhormat Shah Alam sebelum ini telah pun membangkitkan isu Hospital Shah Alam yang bernilai RM482 juta yang menghadapi masalah dan perselisihan antara kontraktor utama dan subkontraktor. Nilai anggaran pembinaan sebelum kontrak ditawarkan adalah RM300 juta. RM300 juta menjadi RM482 juta. Sebenarnya masalah pokok projek ini adalah kerana kerajaan memberikan projek ini kepada sebuah syarikat kroni kosong, Sunshine Fleet, yang langsung tidak berkemampuan dan track record bidang pembinaan. Tidak ada. Syarikat Sunshine Fleet ini telah menawarkan projek ini kepada subkontraktornya sekaligus 100% mengikut prinsip Alibaba. Okay? Dan pemilik Sunshine Fleet, pemilik dia bukan syarikat Sunshine Fleet, pemilik Sunshine Fleet menerima komisen sebanyak RM46 juta terus. Okay? RM46 juta masuk kocek sendiri tanpa perlu membuat sebarang kerja. Dan tambahan pula, Sunshine Fleet yang tidak buat banyak kerja, hanya buat coordination saja dengan pihak subcontractor, mendapat untung bersih RM31 juta.